Sebuah kereta yang digunakan oleh mendiang Paul Walker dalam franchise filem Fast and Furious akan dijual dalam satu acara lelongan yang bakal diadakan di Las Vegas Jun ini. CNN melaporkan kereta Toyota Supra berwarna jingga keluaran tahun 1994 itu pernah digunakan oleh mendiang Walker dalam filem Fast and Furious pada 2001 dan Too Fast Too Furious pada tahun 2003. Menurut penganjur, pembida yang berjaya membida kereta berkenaan dengan harga tertinggi turut membawa pulang beberapa dokumen dan sijil asli yang membuktikan bahawa kenderaan tersebut pernah digunakan oleh Paul Walker. Untuk rekod, mendiang telah membintangi 6 siri filem Fast and Furious dengan hampir kesemua filem lakonannya berjaya mengutip keuntungan berbilion dolar. Mendiang Walker tidak dapat menyempurnakan penggambaran bagi filem ketujuh setelah terlibat dalam satu kemalangan jalan raya pada tahun 2013. Namun begitu, wakta akhir Walker dalam siri berkenaan dihidupkan menerusi bantuan CGI.